अम्मा माल दे तनी मुचान अब्बा दोला सुजो अम्मा मने तनी जरा वाले ना बच्चूडी दे मैं मान जाता नहीं चीनी वांग का नरत मां कुटन नो देखा मनुष्य नो माका ये ये अम्मा जरा करा नो ना आरसी दानी अरे हम दो है ये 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 अरे हम दो इना ना आराम ना कर रहा तो कौन नहीं बंका Mali abandola, beta ni sini. Malwa, jurun dalam mangko dah. Wanamangko, malo makino. Amma la bati ya tak kena rabu datan la pagama sa ni beta ni. Hey. Wah, beri cinta mana tiga nani tiga lima anjara. Hei. Mereka mal kita ni sini kena rat. Kana tu nak gue miti. Apa tu lagi ya? Mereka, ane tak mati koi. Itu kau nak rukuba, gue ya berawal lagi raja dah. Wahya. Enggak, ane. Abio. Mal jatuh gue ni mo. Abu sembar badi tu rayu malu. Nama na, dupi nombor badi ni ane mana naga timbe mana naga tiga lumbar badi. Jadi. Eh tahu mana mama ni sekar badnya simi kap kampar ni siapa tu mesin simi sure keren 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 sure boleh ambar sekar ya tak nufe sure boleh ni je ada je Mal fin Chinese fin kau. Okunya John. Okunya John. Jaki aja boleh. Mal jatun. Jaki aja boleh. Eh seram tak? Mas gay. Bye bye. Enggan lu. Ada rau dia macam ni jela. Agan lu mana lah? Garapia. Purba mas fin. Nama kari zafani toru. Zafani ke sametan ture samoni. Radio dan sametan ture zafani turu shagabaste. Amma mal fete. Amma onegi mo mal jete jari nuarab si dugan itu mana jam si dia. Wah. Bayar sila kau tegar aku. Ibe kana nak ubah sila. Ya ilma khusus ilma ke kiri abad deh. Azla kita rakyat. Ya mas punya kiat atau kicak iya nak gudar dosin jalan. Nagati.